semua, especially untuk pembaca-pembaca Cosmo. Kalau korang ingat, I ada suruh korang tolong vote untuk I kan? So, alhamdulillah, dream come true. I dapat award daripada Cosmo, iaitu Fearless Woman of the Year. I happy sangat, alhamdulillah. I bersyukur sangat-sangat. Thank you so much for semua orang yang vote untuk I. Dan please remember, kalau korang ada cerita apa-apa, cerita-cerita yang selama ni korang rasa tak berani nak buat, ingat, hanya fear je boleh halang korang menjadi cerita tu. Kalau korang buang semua fear, ketakutan tu ataupun perasaan yang teragak-agak tu semua, korang boleh achieve apa-apa saja dream korang. Please make sure korang achieve semua dream tu macam I buat. Thank you, Cosmo.